Assalamualaikum, hai. Hari ni saya nak buat cara-cara macam mana nak buat perapan ayam, halia, kunyit hidup, serai, bawang putih, ayam setengah ekor, jintan manis, jintan putih, madu, santan, gula yang telah dicairkan dengan air panas, kunyit dan garam. Okey, jom kita blender. Start reminate. Okey, ayam setengah ekor, garam, kunyit, kita tuangkan bahan-bahan yang di blender semua. Okey, kita tuangkan santan, kita tuangkan madu dalam 1 sudu atau 3 sudu madu. Kalau nak lebih, nak sedap manis, boleh tambah lebih. Okey, kita guna jintan manis, jintan putih, tuangkan gula yang kita campur dengan air panas. Kenapa saya letak gula? Sebab apa? Untuk memudahkan lagi ayam ni nanti senang dan cepat dibakar dan cepat masak, dan untuk tambahkan lagi kelazatan. Okey, kita gaul sebati ya. Perap selama 5 jam. Kalau nak perap lebih pun boleh. Kalau lebih lagi sedap lah, ayam akan lagi lembut. Sejam pun dah okey dah. Kini kita gaul rata supaya rasanya sebati ke dalam ayam. Okay, jom kita simpan dalam peti. Okey, kita boleh susun ke dalam bekas untuk perap selama 1 hingga 5 jam. Kalau saya lebih suka perap lebih lama supaya ia meresap betul-betul hingga ke dalam daging ayam. Kita susunkan dia. Okey, ayam bakar. Semalam kita dah perap ayam, hari ni kita nak bakar ayam. Sedapnya bau. Aroma. Ayam bakar siap. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Bye. Assalamualaikum.